Berita diteruskan pemujur pengawal ngatur raptai bak hari ketiga bersemai pengami nyambut 60 tahun Serak Merdeka bak padang Merdeka Kuching hari 4. Tajak hari panas bala kontijen di padang endak mantul mandang ke pengeran sesidak ketegang ngira dekat nentu ke pengawal berjalai berbala mai wah ke diatur pagi hari 6 tu ilak mujur. Pemerintah ukas meriput hari ia bak padang Merdeka Kuching. Salam Sarawakku sayang dan salam Sarawak maju makmur. Saya Grace Johnny kini berada di Padang Merdeka Kuching. Iaitu pada hari ini merupakan hari terakhir bagi raptai penuh sambutan perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka yang akan diadakan pada Sabtu ini. Menerusi tinjauan saya pada hari ini, cuaca kelihatan elok dan seramai 75 kontijen bakal terlibat dalam parakan yang bermula pada pagi Sabtu. Daripada jumlah itu, 60 kontijen terdiri daripada pelbagai jabatan dan agensi serta badan bukan kerajaan NGO. Uniknya parakan pada tahun ini di mana setiap kontijen akan membuat persembahan lagu mengikut era seperti 60-an, 70-an ke moden. Selain itu juga turut diadakan sesi raptai bagi acara pentas antaranya tayangan video khas Hari Sarawak, upacara penyerahan bendera dan upacara menaikkan bendera Ibu Pertiwiku, persembahan khas daripada Majlis Seni Sarawak MSS dan persembahan lagu tema sambutan perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka iaitu Sarawak Maju Makmur oleh kumpulan choir MSS. Pada malam sambutan pula akan diadakan konsert rakyat yang akan dihiburkan oleh artis-artis Sarawak iaitu Chen Gel, Kerry Gerez, Firdaus Matarang, Bob Yunus, Ramles Walter, Elizabeth Payai dan Mastis Peace Band. Sekian itu sahaja laporan saya, kembali ke studio. Bela datai media pengawal asarinya Menteri Dagang Temuan Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak, Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki.